Selamat malam dan salam sejahtera. Berita terkini, Anwar akan bentang sokongan 113 ahli parlimen dalam masa terdekat. Kuala Lumpur, kabar angin bertiup kencang mengatakan Ketua Pembangkang Datuk Sri Anwar Ibrahim sekali lagi akan coba meyakinkan Yang di-Pertuan Agung Al-Sultan Abdullah Rayatuddin Al-Mustafa Bilal Shah bahwa beliau mempunyai bilangan sokongan yang mencukupi dari kalangan ahli Dewan Rakyat. Sumber dalam PKR memberitahu bahwa beliau sudah mempunyai 113 sokongan dalam bentuk akuan bersumpah SD. Dengan jumlah tersebut, ia sekaligus memberi peluang kepada Anwar yang juga pengurusi Pakatan Harapan dan Presiden PKR untuk menjatuhkan Kerajaan Perikatan Nasional PN Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Menurut sumber itu lagi, Anwar sedang dalam perancangan untuk memohon perkenan menghadap Agong di Istana Negara dalam masa terdekat. Bagaimanapun, ia tertakluk kepada jadwal Tengku Baginda menurut sumber itu lagi. Dalam satu sidang media khas pada 23 September lalu, Anwar dilaporkan sebagai berkata beliau sudah mempunyai jumlah sokongan yang disifatkan kuku dan meyakinkan untuk menjadi Perdana Menteri baru. Beliau kemudian diperkenan menghadap Agong pada 13 Oktober dan telah mempersembahkan dokumen yang didakwa mengandungi butiran sokongan majoriti ahli parlimen yang diperlukan. Bagaimanapun, Datuk Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara Datuk Ahmad Fadil Samsudin dalam kenyataan susulan berkata, Anwar tidak mempersembahkan senarai nama ahli-ahli parlimen yang didakwa menyokong beliau. Sehubungan itu, Al-Sultan Abdullah telah menasihati Datuk Sri Anwar Ibrahim untuk akur dan menghormati proses perundangan seperti yang termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan, katanya lagi. Dalam pada itu, seorang pegawai menteri memberitahu bahwa usaha terbaru Anwar itu bukan sekadar kabar angin. Dengarnya, usul itu akan coba digerakkan sebelum Dewan Rakyat tamat pada Kamis depan, 17 Desember 2020. Berkemungkinan Anwar akan umum perkara ini esok lusa, tapi kami dengar ia akan berlaku sewaktu bacaan kali ketiga rang Undang-Undang Perbekalan Belanjawan 2021 hari Selasa, katanya ketika dihubungi Astro Awani. Sekian berita terkini, terima kasih dan jumpa lagi.